اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Ya Allah engkau Tuhan ku tiada Tuhan selain engkau Engkau ciptakan aku dan aku hambamu Dan aku berada dalam janjimu menurut kemampuanku Aku berlindung denganmu Daripada kejahatan yang kulakukan Aku sedari ni'matmu kepadaku Dan ku sedari akan dosa-dosaku Ampuni aku Ampuni aku, ampuni aku kena sesungguhnya tiada yang dapat mengampunkan dosa kecuali Engkau. Allahumma anta Rabbi la ilaaha illa anta. خلقتني وأنا عبدك وأنا الرجيم الل بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكم مع القاعدين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى، ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تولوا أعينهم تفيد من الدمع حزنا ألا يجدوا تولوا وأعينهم تفيد من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون صدق الله العظيم dan apabila diturunkan satu surah al-Quran yang menyuruh mereka berimanlah kamu kepada Allah dan berjihadlah bersama-sama dengan rasulnya nescaya orang-orang yang kaya di antara mereka meminta izin kepadamu dengan berkata biarkanlah kami tinggal bersama orang-orang yang tinggal tidak turut berperang Mereka suka tinggal bersama-sama orang-orang yang ditinggalkan kerana uzur. Dan dengan sebab itu hati mereka dimeterai, dimeteraikan atasnya. Sehingga mereka tidak dapat memahami sesuatu. Mereka tetap tinggal tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang beriman bersertanya berjihad dengan harta benda dan jiwa mereka. Dan mereka itulah orang-orang yang mendapat kebaikan. Dan mereka itulah juga yang berjaya. Allah telah menye menyediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal di dalamnya. Yang demikian itulah kemenangan yang besar. Dan datanglah pula orang-orang yang menyatakan uzurnya dari orang-orang Arab memohon supaya mereka diizinkan tidak turut berperang sedang orang-orang munafik di antara mereka yang mendustakan Allah dan rasulnya duduk mendiamkan diri oleh itu orang-orang yang kafir di antara mereka akan dikenakan azab seksa yang tidak terperi sakitnya orang-orang yang lemah dan orang-orang yang sakit dan juga orang-orang yang tidak mempunyai sesuatu yang akan dibelanjakan tidaklah menanggung dosa kerana tidak turut berperang apabila mereka berlaku ikhlas kepada Allah dan Rasulnya tidak ada jalan sedikit pun bagi menyalahkan orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya dan Allah Maha pengampun lagi maha mengasihani. Dan tidak juga berdosa. Orang-orang yang ketika mereka datang kepadamu. Memohon supaya engkau memberikan kenderaan kepada mereka. Engkau berkata. Tidak ada padaku kenderaan yang hendak ku berikan untuk membawa kamu. Mereka kembali setelah mata mereka mengalirkan air mata yang bercucuran. Kerana sedih bahawa mereka tidak mempunyai sesuatu yang hendak mereka belanjakan untuk pergi berjihad pada jalan Allah. Sesungguhnya jalan untuk menyalahkan dan mengenakan seksa hanyalah terhadap orang-orang yang meminta izin kepada sedang mereka kaya dan mampu. Mereka suka tinggal bersama-sama orang yang ditinggalkan kerana uzur. Dan dengan sebab itu Allah menteri atas hati mereka. Sehingga mereka tidak dapat mengetahui perkara yang baik. Selagi kita berada dalam surah Taubah. Surah yang ke-9 pada juzuk yang ke-10. Dan ayat-ayat yang kita bacakan ini merupakan ayat-ayat yang terakhir pada juzuk yang ke-10. Yang bermula daripada ayat 86 sehinggalah ayat 92. Setengahnya memasukkan juzuk yang ke-11 itu pada ayat yang ke-93. Dan setengahnya memasukkannya pada ayat yang ke-94. berdasarkan pimpinan rahman kita, juzuk yang ke-10 ini berakhir pada ayat 93. Tetapi berdasarkan mushaf Usmani yang terkini, juzuk yang ke-10 itu berakhir pada ayat yang ke-92. Maka kita baca semua. Bila Allah Taala masih lagi menceritakan tentang orang munafik. Sebagaimana kita sebut bahawa surah At-Taubah surah di mana Allah mendedahkan kejahatan orang-orang munafik. Seolah-olah orang, -orang munafik Seolah ditelanjangkan secara sempurna. Untuk melihat segala kejahatan-kejahatan mereka. Yang terang dan yang tersembunyi. Yang tersurat dan tersirat. Bahkan Allah Ta'ala merakamkan serta menceritakan apakah perkataan yang bakal mereka tuturkan. Ayat-ayat yang mereka gunakan ialah ayat-ayat orang munafik. Alasan-alasan yang digunakan ialah alasan orang munafik sepanjang zaman. Ataupun orang yang terkena penyakit munafik. Sama ada mereka munafik asli. Atau terkena penyakit munafik. Umpama kita sebut orang kafir dan orang Islam yang kena penyakit orang kafir. Sebabkan disebut dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Latattab'un latattab'un sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattab'atumuhum. Kila ya Rasulullah al-yahudaw wan-nasara qala faman? Kamu akan mengikut jejak langkah mereka, sedikit demi sedikit kemudian menjadi lebih banyak. Sehingga bila mereka bila mereka masuk ke lubang biawak, kamu ikut mereka. Lalu sahabat bertanya apakah Yahudi dan Nasara? Jawab Nabi SAW, siapa lagi? Untuk kita jelaskan, di sana ada orang munafik asli. Ada yang terkena penyakit munafik. Di sana ada orang kafir asli. Dan di sana ada orang terkena penyakit kekufuran. Penyakit. Artinya alasan dia, percakapan dia, perbuatan dia, kecenderungannya sama. Maka Allah Ta'ala menyebut tentang bagaimana orang-orang munafik terus mencari alasan untuk tidak mahu melaksanakan perintah Allah. Adapun perintah Allah yang mereka lakukan secara bersendirian, maka mereka melakukan dengan penuh kemalasan. Malas, tak nak buat. Melainkan dengan keadaan malas dan riak. Adapun pada perintah Allah yang diumumkan yang wajib dizahirkan maka mereka cuba mencari alasan kononnya mereka diuzurkan. Kononnya mereka tidak boleh melakukan kerana sebab itu dan ini. Allah menyebut wa iza unzilat suratun bila turun satu surah bila turun satu ayat bila turun satu perintah an aminu billah supaya beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Maksud beriman dengan Allah sebenar-benarnya ialah mentaati perintah Allah. Sebab iman mendorong seseorang itu mematuhi tanpa berbelah bahagi. Tanpa ragu-ragu. Kalau seorang masih syak dengan perintah Allah, maka dia belum beriman. Sehingga ia tetap dalam hatinya. Kain itu seorang yang mula-mula memeluk Islam, dia tidak dianggap sebagai beriman lagi. Allah Taala berfirman, "Kata Al-A'rab, kata Al-A'rab, amanah. Kau semua tahu mana. Walau pun kau semua kafir, dan kau semua tidak beriman. Tetapi ketika Islam, beriman. katakanlah kepada mereka wahai Muhammad kamu tidak beriman. kamu baru Islam iman belum masuk yakni kamu masih ada penyakit ragu-ragu masih tak confident masih tidak sanggup berjuang untuk Islam. Maka demikian Allah Ta'ala jelaskan bila diturunkan satu surah, yang ini satu perintah. Satu ayat, an aminu billah supaya beriman dengan Allah dengan sebenar-benar, yang ini mentaati Allah Ta'ala dengan sebenar-benar. Wajahidu ma'a rasulihi dan berjihad berjuang bersama rasul. Yang ini yang berkait dengan jihad berperang. Istak zanakah ulut taul? Maka tiba-tiba orang-orang kaya di kalangan mereka ulut taul? Maknanya yang, yang ada harta, orang yang berkemampuan, orang yang kaya, mereka meminta mencari alasan. Allah menyebut ranking-ranking ataupun kita katakan kategori-kategori munafikin. Ada munafik umum, ada munafik di kalangan orang kaya ada munafik di kalangan badui pada ayat yang kita akan bacakan nanti. Artinya pada semua sasaran masyarakat. Sama ada golongan pertengahan atau golongan tinggi sehingga golongan bawah. Semua penyakit sama. Munafik. Dahulu kita bacakan tentang kalangan pemimpin mereka. Dan sebelum itu kalangan orang-orang awam mereka. Yang mengikut pemimpin-pemimpin mereka. Kali ini kalangan orang kaya. Yang orang kaya ni dengan bahasa mudah tak ada alasan. Duit banyak. Boleh siapkan segala kelengkapan perang. Waktu Allah Ta'ala memerintahkan perang. Khususnya perang tabuk. Kerana ayat-ayat yang kita bacakan dalam surah Tawbah berkisar, dengan perang, berkisah tentang perang tabuk. Dan perang tabuk dia, kerana jauh perjalanan dan perlu penyediaan bekal yang banyak. Maka orang munafik di kalangan ulut taul. Ulut taul ni yang kaya mampu menyediakan kenderaan, makanan, perisai, senjata. Bahkan mampu meninggalkan nafkah untuk anak isteri yang ditinggalkan. Mereka orang kaya yang patut tak ada alasan. Maka Allah menyebut ulut tauli minhum wa qalu dan mereka berkata zarna nakum alqaidin. Boleh tak kami tak nak perang? Kami nak uzur macam orang-orang yang duduk meminta uzur untuk tidak mau berperang. Allah Ta'ala menjelaskan. Radu mereka amat suka. Bi an yakunu kalau mereka dapat menjadi ma'al khawalifi bersama orang-orang yang tidak mau berperang. Dengan alasan-alasan. Yang alasan perempuan lawa satu hal, yang alasan rumah mereka inna buyutan rumah kami tak ada orang nak jaga. Yang alasan sakit yang alasan itu, alasan ini. Macam-macam alasan. Fat, ala kulubihim. Maka kerana alasan-alasan mereka. Dan redha mereka dalam tidak mengikuti perintah Allah Maka Allah tutup pintu hati mereka Sebagaimana kita sebut tuan-tuan sekalian Kebaikan dengan beri alasan Melainkan benar-benar kita ada alasan yang disyari'kan Tapi kalau kita cuba mencari alasan macam-macam Kelak Allah tutup pintu hati kita Kelak kita tidak akan lagi dipanggil untuk buat baik Tidak akan lagi dijemput untuk buat baik Kenapa? Allah tutup. Bukan lebih buruk daripada itu, dia akan bertukar pula pada maksiat. Sebab hati kita sama ada dipenuhi dengan taat atau maksiat. Dua je. Wa imam manusia ini sibuk dengan taat atau sibuk dengan maksiat. Sebab itu kata Imam Al-Shafi'i. Waktu aku bersahabat dengan orang sufi, aku dapat dua pengajaran penting. Yang pertama masa. Cukup penting. Ia seperti pedang. Kalau kamu tidak memotongnya, dia memotong. Yang kedua jiwa kamu. Kalau kamu tidak sibukkannya dalam kebenaran, dalam ketaatan, kamu pasti akan sibuk dalam kebatilan. Artinya orang yang hatinya tidak terbuka buat baik, berarti hatinya telah tertutup dan terbuka buat jahat. Orang yang hatinya terbuka buat baik, berarti hatinya tertutup untuk buat jahat. Dan terbuka terus untuk buat baik. Kan itu hidayah-hidayah yang Allah berikan kepada kita. Dia ada asbab, sebab-sebab. Bila kita tuan-tuan dalam kehidupan seharian Dari muda sampai ketua Dalam hal kebaikan kita tak beri alasan Kita cari jalan Tak boleh kuliah Hadir secara berdepan Secara kita katakan Bertalaki Maka kita secara online Eh tak boleh offline kita online Online pun tak sempat kita tengok rakaman Kalau benar kita nak Maka kita akan jumpa jalan Tapi kalau sekadar beri alasan atas setiap kebaikan wa iman yang diperintahkan oleh Allah. Atau yang dituntut untuk kita melakukannya. Dalam menyempurnakan hubungan kita dengan Allah. Lalu kita beri alasan A, alasan B, alasan C. Akhirnya Allah akan hadirkan kita alasan sampai Z. Maksud jadi banyak alasan. Manakala orang-orang yang terus mencari jalan untuk buat baik. Akhirnya dia tak pernah ada alasan. Ternyata bila kebaikan diseru padanya. Ialah orang yang pertama Bukan lagi buat Bukan kalangan orang pertama Bukan kalangan orang yang menyeru Bukan kalangan orang yang bersungguh-sungguh Sebab tu hati-hati Bila kebaikan ini Kita tolak dengan alasan Biar alasan kita Tuan-tuan Allah Ta'ala maha tahu Ia benar Memang sakit sungguh Memang saya tak ada urusan Tak boleh helak Sungguh Bila kita benar nescaya kita akan cepat Menghabiskan alasan tersebut Kemudian kata Allah Lakinir Rasul Tetapi Rasul Walladhin amanu ma'ahu Dan orang beriman bersama dengan Rasul Jahadu wa wa'amfusihim Tidak pernah punya alasan Mereka sentiasa berjuang Dengan harta benda mereka Dan dengan tubuh badan mereka Di sini Allah Ta'ala buat mukabalah Buat satu perbezaan yang jelas Kalau orang munafik Cari alasan Satu Yang kedua mereka suka pula dengan alasan tu Suka kita ni alasan tu, kita tak suka dengan alasan tu. Kalau kita benar-benar memang itu alasan kita, kita tak suka dengan alasan tu. Andai kata kita tak ada alasan tu. Tapi orang munafik suka dia. Saya dah jumpa alasan Ah selamat saya ni. Mereka bukan sekadar beri alasan, mereka suka dengan apa yang mereka beri alasan tadi. Maka menyebabkan Allah tutup pintu hati mereka. Tapi mereka tak sedar. Faham layaf kahun kata Allah. Mereka tak sedar. Mereka tak nampak. Orang lain nampak. Jadi ya, contoh, umpama muka kita comot, kita tak sedar sebab cermin kita dah tak ada. Kita dah tak tak tengok cermin. Orang lain tengok muka kita comot. Sebab kita dah tak ada cerminan untuk melihat wajah kita sendiri. Terhijab kita daripada cerminan sendiri. Orang yang nampak muka kita comot, muka kita hitam, muka kita begitu begini, kita tak nampak. Maka demikian orang munafik. Tiada lagi cerminan nasihat untuknya untuk dia melihat keaibannya dia ditutup pintu hatinya sebab hati ni tuan-tuan macam cermin bila hati kita baik dia akan mencerminkan kebaikan kita kalau kita salah dia akan tunjuk kesalahan kita supaya kita dapat baiki dengan cepat umpama tuan-tuan tengok cermin ada tai mata cepat-cepat buang tai mata cermin tengok ada hitam sini cepat-cepat hilangkan hitam dengan cepat kita bersahabat dengan cermin ini tak ada orang pun bila cermin tunjuk muka dia comot dia pun tumbuk cermin dia kata kau hajar cermin ni tunjuk aku wuduh. Tunggu, tak ada. Mereka orang gila. Orang gila pun tak buat. Artinya bila hati kita bersih, dia menegur kita dengan mudah kita mengikutinya. Tapi orang yang disebut dalam hadis Nabi SAW bila buat salah banyak, ada titik hitam kat hati, sehingga hati tadi tidak lagi bercahaya, maka dia tidak ada cermin untuk dilihat. Tak ada cermin untuk dilihat. Akhirnya dia tak sedar, dia sesat. Tak sedar. Tetapi Allah menjelaskan, Nabi, Rasul. Dan orang beriman tidak pernah punya alasan. Mereka terus berjuang dengan harta benda mereka. Bukan dengan nyawa mereka. Wa ula'ika lahumul khairat. Mereka lah orang yang mendapat kebaikan-kebaikan yang banyak. Yang kebaikan dunia dan akhirat. Allah menyebut perkataan khairat. Asal perkataan khairun. Satu kebaikan. Khairat kebaikan-kebaikan. Untuk menunjukkan bahawa Dunia yang seketika yang kita korbankan, kita akan dapat kebaikan yang banyak. Mengatasi dunia yang kita korbankan. Tuan-tuan apa sangat dunia yang sifatnya berkongsi. Dan sifatnya pula sementara. Seketika. Dan kita pun menikmatinya dalam tempoh-tempoh yang amat singkat. Namun kalau kita gunakan dunia untuk mentaati Allah. Sebagaimana kata ulama. Ad dunia sa'ah. Faja'al hata'ah. Dunia ini satu saat. Maka jadikan semuanya dan taat pada Allah. Masuk satu saat nak dibandingkan dengan umur dan waktu di akhirat kelab. Kita katakan kita dunia ni sejuta tahun sekali Satu juta tahun. Ni sebuah dengan akhirat. Baru, baru satu saat. Kerana akhirat itu abadi. Selama-lamanya. Yang tidak mampu diukur dengan masa dunia. Maka Allah Ta'ala menyebut perbezaannya. Kemudian kata Allah. Wa ulaikahumul muflihun. Inna dia orang berjaya. Bukan yang beri alasan tu berjaya. Kadang-kadang yang beri alasan dia rasa dia berjaya. Saya tak payah perang. Saya tak payah buat baik. Saya tak payah derma. Saya tak payah tolong orang. Saya tak payah jaga mak ayah. Sebab saya ada alasan ni. Masing-masing adik-beradik beri alasan. Saya tak boleh jaga mak. Saya ada musyarat ni. Kalau dia kata saya begini, saya ni. Maka yang beri alasan ni ingat dia berjaya. Tak. Kamu rugi. Yang berjaya yang buat baik tu yang berjaya orang yang mengatasi alasan-alasannya untuk tidak ketinggalan dalam ketaatan pada Allah. Sama ada berkait dengan perintah-perintah umum atau perintah-perintah khusus. Dan Allah menamakan mereka orang yang berjaya. Adallahu lahum. Dek mereka berjaya Allah sediakan bagi mereka. Jannatin syurga-syurga. Tajri min tahtihal anhar yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Disebut dalam hadis dalam ayat yang lain dalam suratul hadis itu sungai daripada susu. Sungai daripada madu. Sungai daripada arak. Sungai daripada air yang nyaman. Empat jenis sungai. Yang mengalir dalam syurga orang-orang yang beriman. Khalidi nafiha. Mereka kekal di dalamnya. Zalikal fawzun <dinafiha> azim. Demikalah kejayaan yang agung. Sebelum ini Allah Ta'ala dah sebut mereka orang yang berjaya. Merujuk kepada sifat mereka di dunia. Kemudian Allah Ta'ala menyebut pula kejayaan mereka pula di akhirat mereka punya isu. Artinya kalau kita mampu ta'at Allah di dunia, namanya muflihun. Kalau kita pula nanti mendapat ganjaran syurga, maka ini dia makan fawzun azim. Kegemilangan. Kejayaan yang gemilang. Gilang gemilang. Kerana syurga. Jadi bila orang beriman. Ini bagaimana Allah Ta'ala memberi perbezaan terus antara orang beriman dengan orang munafik. Allah mencela orang-orang munafik yang kaya raya yang terus mencari alasan meminta izin untuk tidak mau berperang sedangkan mereka mampu mengeluarkan harta, sedangkan mereka mampu menyediakan kelengkapan perang. Namun mereka bertindak menjadi orang-orang yang lemah. Ya okay, kalau kita lihat, siapa yang kuat? Orang yang kuat sebenarnya ialah orang-orang yang mampu mendatangi ketaatan pada Allah. Ini orang kuat. Walau tubuhnya kecil. Siapa yang lemah? Orang lemah ialah orang yang tidak mampu mentaati Allah. Tak mampu mentaati Allah Walaupun tubuh dia besar. Dia lemah. Kenapa kita sebut dia lemah? Perintah-perintah Allah. Tak kira apa pun bentuk perintah. Kalau kita gagal melaksanakannya maka kita orang lemah. Kalau kita mampu melakukannya maka kita orang yang kuat. Orang kuat. Kenapa? Kerana perintah Allah ini datang daripada kekuatan iman. Seorang bila lemah iman, walau fizikal dia kuat, dia tak mampu untuk melakukan ketaatan. Walau dia duit banyak, tak mampu. Seorang yang bila mana dia mendatangi perintah Allah, maka imannya kuat. Dia mampu melakukannya walaupun dia serba kekurangan. Dan kita kena ingat dalam peperangan tabuk, Allah Ta'ala tunjukkan sebahagian besar sahabat yang serba kekurangan, mereka tetap membuktikan kesungguhan mereka untuk berperang. Bahkan Allah menceritakan bagaimana watak yang menyedihkan watak yang kita kata keadaan yang amat memilukan bila kalangan mereka yang tidak mampu tidak boleh berperang mereka menangis kerana terlepas peluang-peluang yang baik berbanding munafik yang ketawa kerana terlepas kerana berjaya melepaskan diri dengan alasan-alasan kemudian Allah Taala menyebut waja'al mu'azziruna min al-a'raq datang pula badui tadi orang kaya munafik ini orang-orang badui di kalangan munafikin Wajah al muafziru namin al arab maka telah datang orang-orang yang cuba memberi alasan. Min al arab di kalangan badui badui Ini di kalangan arak pedalaman, iaitu daripada suku asad dan suku ratafan. Ini dua suku yang juga mengaku Islam, tapi Islamnya munafik. Ini kabilah kabilah yang kita ramakan sebagai badui arab. Liu'dzanalahum mereka juga minta supaya diizinkan untuk tidak berperang. Waqa'an dan ladhi duduk. Alladhi nakazabullah wa rasuluh. Wa rasulah. Duduk dengan orang yang membohongi Allah dan Rasul. Mereka nak bersama-sama dengan orang kafir. Munafikin. Tidak mau berperang. Golongan ini kata Allah mendustakan Allah dan Rasul. Sayusibul ladhi nakafaru minhum azabun alim. Maka orang-orang kafir di kalangan mereka. Dan Allah mendedahkan munafik ini sudah pemperingkat kufur dia lagi memang yang kita sebut kalangan manusia ni ada orang yang depan kita dia mengaku Islam. Memang kita dalam muamalah dia kita muamalah Islam. Namun di sisi Allah dia kafir. Kan itu golongan-golongan munafikun. Kenapa Allah masih lagi menamakan mereka munafikun? Tak letak tu kafir senang. Kenapa? Kerana orang kafir tak pernah mendakwa di Islam. Orang munafik mereka mendakwa mereka Islam. Kerana itu mereka ada mu'amalah khas dengan mereka. Ada mu'amalah khas. Bila mereka mendakwa Islam, ya. Yeah. Kerana Islam itu mulia, kita beri hak dia. Hak tadi. Untuk memuliakan. Bukan hak mengkebumikan di pekuburan Islam. Ya, yeah, kita beri hak. Namun, perbuatan-perbuatan yang mereka itu kufur di sisi Allah. Sebab itu disebut dalam hadis. Bila sekumpulan orang yang mengaku umat Muhammad hendak mendekati telaga kawasan lalu dihalau. Lalu Nabi SAW memanggil mereka, umati, umati, umatku, ya Allah umatku. Lalu kata Allah Ta'ala, wahai Muhammad, mereka bukan dikandung umat. Kerana kamu tidak tahu apa yang mereka lakukan sesudah kamu wafat. Kalangan orang yang mengaku umat Nabi SAW. Tapi dihalau daripada pergi kawasan. Sebab mereka ini bukan umat Rasulullah yang sebenar. Inna kala tadri ma'ahdasu ba'da, ba'da, ba'da ba'da mautika atau kama qala sallallahu alaihi kamu tak tahu wahai Muhammad apa yang mereka lakukan selepas kamu wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenali mereka sebagai orang Islam maka Nabi tak nak muamalah dengan mereka secara Islam apatah lagi Nabi memikul tanggungjawab dakwah maka Allah Taala menjelaskan mereka bukan lagi umat kamu tidak tahu apa yang mereka lakukan sesudah kewafatanmu. Lepas kamu mati. Dan itu berlaku pada semua nabi-nabi. Nabi-nabi alaihi wassalam dalam dakwah mereka, sekumpulan umat mereka mengaku menjadi umat mereka, namun selepas kewafatan nabi ini mereka murtad. Mereka keluar dari Islam. Maka Allah Taala menjelaskan tentang keadaan bagaimana orang munafik. Sayusibul ladzina kafaru akan ditimpa orang-orang kafir di kalangan mereka itu azab yang pedih. Sebab turun ayat ini Selepas Allah Ta'ala menceritakan tentang munafiki Madinah. Maka Allah cerita pula munafikin di perkampungan. Sebelum ini, munafikin yang duduk kat bandar. Kalangan orang kaya, kalangan pemimpin-pemimpin. Ini munafiki kampung. Geng-geng munafiki kampung. Kata Imam Abdu'l-Hak. Mereka ini ialah kelompok daripada Amir bin Tufail. Datang menemui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam lalu berkata, Ya Rasulullah, inna in, ghazaw, in ma'aka agarat a'rabu tayyin ala ahalina wa mawashina faqala sallallahu alaihi wasallam sayughnini sayughnini Allah ankum wa an mujahid hum nafar min ghifar aw min ghatafan i'tazaru falam yu'dhirhum Allah wa an qatada i'tazaru bil kadhib kata dhahak mereka satu kelompok daripada kelompok kabilah Amir bin Tufail Amir bin Tufail Amir bin Tufail tak salah group dia group dia Datang menemui Nabi SAW sambil berkata, Ya Rasulullah. Kalau kami perang, ada satu kabilah ni akan serang keluarga kami. Dia akan tangkap bini kami, tangkap kambing kambing unta kami. Lalu kata Nabi SAW, Allah mencukupkan aku daripada kamu. Tahu dah alasan lah tu. Ya Rasulullah, kalau kami perang dengan kamu, bini-bini kami, ternakan-ternakan kami akan dirampas oleh kabilah sebelah. Nabi tahu itu cuma alasan. Sebab orang-orang munafik. Mereka cuba cari alasan paling kuat Sehinggalah selama-lamanya alasan Yang penting ada alasan Mereka beri alasan paling kuat Kononnya nanti mereka akan diserang Kononnya nanti uh, keluarga mereka terabai Kononnya nanti Sampai mereka alasan paling remeh yang kita sebut sebelum ini Kerana perempuan sana lawa Kami takut terpikat dan jatuh Se Setinggi-tinggi alasan Sampai serendah-rendah Asalkan boleh beri alasan dan alasan itu dengan mudah bertukar-tukar. Sehingga Nabi bersetuju. Mereka beri alasan sampai Nabi setuju. Macam kita lah kalau beri alasan. Okey. Kita kata hari ni kita akan buat. Hari ni tak boleh. Saya tak free. esok. Esok pun macam tak free juga. Tak apa. Tahun depan. Tahun depan pun macam sibuk juga. Ha, confirm. Ini memang tak nak lah. Ada je alasan supaya jangan buat. Kita beri hari ni. Dia kata tak boleh. Esok pun tak boleh. Beri jauh sikit tahun depan. Tahun depan pun tak boleh. Sebab saya dah booking hari family day sampai mendidih. Tahun depan. Pun. Habis bila? Lepas kiamat lah boleh. Lepas kiamat. Kalau payah sangat masa. Lepas kiamat free sikit. Artinya tuan-tuan sekian orang-orang ni. Dia akan beri alasan untuk tidak. Dia beza kalau kita tengok. Orang tu kalau dia memang nak ikut kita. Maka dia akan beri pula alternatif. Tapi tak boleh. Tapi kalau lusa boleh. Dan kita tahu dia betul-betul ada alasan. Dia bukan buat. Sebab dia mencari ruang. Orang-orang munafikin ini. Bila Rasulullah cakap macam ni, mereka cakap macam ni. Dan itu Rasulullah berkata pada di hadapan mereka. Allah akan cukupkan aku daripada kamu. Tak apalah. Kalau kamu tak perang. Allah ganti orang lebih baik. Dan sekumpulan pula datang. Mereka ini kelompok daripada Rifah dan Ratafah. Tengok semua orang minta izin tak perang. Mereka juga tak nak perang. Maka Allah memerintahkan Rasul jangan beri izin. Yang ni jangan beri. Yang ni dia bukan munafik, Tapi terikut-rikut kita dah sebut di kalangan orang beriman ni ada yang lemah iman. Oh ni tengok semua tak pergi dia pun tak nak pergi juga. Sebab apa? Ya ada orang tuan-tuan semangat dia pada orang. Dia tengok kawan dia tak pergi. Kawan dia pula ajak ngeteh pula. Oh, tak apa tak jadi jugalah. Dia semangat dia bukan pada kebenaran dia pegang. Semangat dia itu ada pada orang-orang. Sebab itu bahaya tuan-tuan kalau semangat agama kita ada dengan orang. Orang tu tak ada, kita pun tak ada. Semangat kita ada dengan suami kita. Suami kita tak ada, kita pun tak ada. Semangat kita pada isteri kita. Isteri kita tak ada, kita pun tak ada. Ada semangat dia pada kawan dia. Kawan dia tak ada, dia pun tak ada. Kalau kita bina agama, kita tumpang semangat orang lain, maka ini boleh mengancam keselamatan agama. Biar agama ni tuan-tuan, kekuatan agama itu daripada diri kita sendiri. Maksudnya ialah, andai kata, andai kata, pada waktu di mana tak ada orang yang nak melakukan kebaikan kita tetap buat baik. Sa'id bin Musayyab di Allah Taala seorang tabi'in terkenal. Ketika mana berlaku perang yang disebut peperangan Khurrah. Umat Islam waktu itu huara berlaku peperangan. Sehingga Masjid Nabawi kosong tak ada orang. Orang tak pergi. Orang tak pergi Masjid Nabawi. Zaman perang, perbalahan. Yang menyebabkan mereka semua tiba di medan perang. Maka Said bin Musayyab kekal ke masjid. Tu duduk masjid dan dia solat. Seorang diri dia. Orang yang duduk rumah tak nak keluar. Macam-macam sebab lah. Lalu orang tanya dia macam mana kamu tahu waktu azan? Bukan dia pakai jam fajar ke? Bukan ada benda-benda waktu azan zaman dulu. Dan kat dampak kan? Dia kata aku setiap kali masuk waktu solat aku mendengar seperti ada azan daripada rawdah. Daripada kubur Nabi SAW. Seperti ada keluar azan di situ. Maka aku mengetahui waktu solat. Artinya kisah Sa'id bin Musa'id Kau mahu maulah seorang ni Itu kita pun bila nilai balik agama kita. Andai kata suatu hari nanti yang saya katakan kita tumpang kekuatan beragama pada orang tertentu. Kita tak katalah salah 100% Memang kadang-kadang kita menumpang dulu. Kadang-kadang agama kita, kita tumpang pada Tok Guru kita. Tok Guru kita mati, kita pun macam nak mati juga. Tapi tak mati lagi. Kita pun dah tak nak belajar. Orang kata kena tak belajar? Tok Guru saya dah mati. Dah apa masalah tu mati. Jadi saya pun tak nak belajar lah. Artinya orang ni pun sama. Semangat agama dia pada Tok ni. dia. Sedangkan kita orang Islam dia ajar semangat beragama itu pada kebenaran agama. Sebab itu Abu Bakar As-Siddiq dan sahabat lain bila Rasulullah diberitakan, diberitahu mati, mereka kekal berperang. Kerana mereka tahu peperangan itu tujuannya apa. Dalam peperangan Uhud, heboh berita Rasulullah sudah mati. Maka para sahabat terpecah tiga. Yang satu berkata, dah kalau Nabi dah mati, buat apa kita perang? Sebab kekuatan agama ni tumpang pada Rasulullah. Buat apa kita perang? Yang satu lagi berkata, dah kalau Nabi mati, kita pun mati macam Nabi jugalah. Kita mati juga. Satu kelompok lagi berkata, kalau Rasulullah wafat, kita akan teruskan perjuangan dia. Kali ini agama Allah. Sebab itu Allah sebut, turunkan ayat. Afa'imma تَعَوْكُ تِلَانُ قَلَبْتُمْ ala أَعْقَابِكُمْ Apakah kalau Muhammad itu mati? Atau terbunuh? Kamu berpaling daripada perintah Allah? Ini Allah tegur orang beriman. Jangan. Agama ni tuan-tuan kita tak boleh tumpang sesiapa. Mungkin okay, setelah mukaddimah bolehlah. Tapi bukan. Allah pastikan uji. Kalau jenis selama ni rajin ke masjid dengan bini. Misalnya. Bini pun hilang. Meninggal lah. Kata Dia pun tak pergi. Dia kata kenapa tak ke masjid? Sebab bini saya dah meninggal. Saya dah tak semangat nak pergi. Oh ni bahaya agama awak dengan bini awak masalah awak. Datang, pergi. Pergi macam biasa. Atau tengok isteri pula, laki pula mati. Dah habis dia pun tak nak pergi belajar juga. Kenapa suami dah mati, saya pun dah tak semangat. Di rumah yang tak tunggu malam kumau. Tentang ini semua benda-benda yang merugikan kita. Kali itu saya katakan buat agama ni, jangan tumpang orang. Tumpang sekejap tak apa, tapi bukan selama-lamanya. Maka sebagai kabilah ni, Duk tengok ramai kabilah minta izin, minta izin. Dan nampak macam Nabi izinkan. Datang kabilah. Kabilah ni baik. Kabilah Rifah. Itu keturunan Abu al Rifah ni. Dan juga kabilah Khatafan. Maka Allah perintahkan Rasul. Jangan izinkan yang ni. Ini jangan izinkan. Ini puak-puak lemah iman nak ikut orang munafik. Maka Nabi tak izin. Jadi mereka pergi perang jugalah. Walaupun tak berapa suka. Sebab tidak diberi izin. Daripada Qatadah kebanyakan mereka itu meminta uzur secara bohong. Semua mereka alasan. Semua mereka alasan. Maka Allah Ta'ala menceritakan pula kelompok orang badui yang munafiki, yakni kabilah -kabilah yang ni kabilah-kabilah di luar Madinah. Yang nomad. Dia, mereka akan datang pada muwahid Muhammad akan meminta alasan untuk tidak berperang. Sebab itu bila datang kabilah ini kata Nabi SAW, aku dah tahu Allah dah beritahu kamu, Allah Ta'ala dah beritahu aku, kamu nak minta alasan tak nak perang. Kau dah tahu. Sebab Allah dah sebut, wajah al muazzirun akan datang. Ni peminta-peminta uzur untuk tidak berperang. Mereka inilah berbohong. Sebab itu bila datang qabila-qabila Nabi tak izinkan. Dan sebahagian Nabi kata tak apa, kamu tak nak perang tak apa. Allah cukupkan aku dengan orang yang lebih baik daripada kamu. Tidak macam badui bandar. Tidak macam munafik bandar. Berbeza sebab apa tuan-tuan sekalian? Munafik badui ini munafik ngikut. Bukan pemimpin. Ngikut-ngikut. Manakala munafik di bandar ini ialah pemimpin-pemimpin ru'asa. Mereka ni pemimpin-pemimpin. Kemudian sesudah Allah menyebut. Golongan munafik yang kaya. Munafik yang badui. Maka Allah Ta'ala menyebut sebenar-benar orang yang mendapat keuzuran untuk tidak berperang siapa? Laisa ala du'afa Walau al-Marḍah, walau al-Ladin, la yajidun ma yufkun harjul. Iza nasyuhulillah wa rasulillah. Ada tiga golongan yang memang diuzurkan berperang. Yang pertama orang-orang yang lemah. Yang lemah di sini dimaksudkan ialah golongan wanita dan kanak-kanak. Yang kedua golongan sakit. Yang tempang kaki, yang sakit tua. yang memang betul sakit. Dan yang ketiga golongan yang tidak mampu menyediakan kelengkapan perang. Orang-orang miskin. Sebab peperangan ini memerlukan kos yang tinggi. Peperangan ini memerlukan kenderaan yang kuat. Siapa yang tak ada kenderaan, maka mereka tidak boleh berperang. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mampu menyediakan seluruh kelengkapan perang. Bukan Nabi meminta sebahagian orang-orang kaya untuk menyediakan dan membantu orang-orang yang tidak mampu menyediakan kelengkapan perang. Maka disebut bagaimana Orang-orang beriman yang betul-betul nak berperang. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan supaya pergi berperang sebagai sahabat antaranya Abdullah bin Mughaffal al-Muzani. Mereka berkata, wahai Rasulullah, tolong siapkan kenderaan untuk kami. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada kenderaan. Aku tak mampu menyediakan kenderaan. Lalu mereka pun berpaling dalam keadaan menangis. Mereka merasa begitu sedih kerana tidak mampu berperang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tak ada duit untuk menyediakan kelengkapan perang ataupun juga menyediakan kenderaan untuk berperang. Maka Allah Taala turun ayat ini. Wala 'alal ladzina idza ma ataw kalitahmilahu dan bukan juga maksudnya orang-orang yang diberikan keizinan oleh Allah ialah orang-orang yang tidak mampu menyediakan kelengkapan perang lalu mereka datang kepada kamu supaya kamu siapkan bantu tolong mereka tetapi kamu berkata aku juga tidak mampu kami juga tidak mampu lalu mereka berpaling dan keadaan mereka menangis mereka menangis Allah sebut. Tafidu minadam. Menangis teresak-esak. Menangis tu. Bukan menangis berlaku-melaku. Ini disebut golongan bakkaun. Bakkaun. Yang ini orang-orang yang menangis. Tangisan mereka bagaikan anak-anak kecil. Hazanan kerana sedih sangat. Allah ya jidu ma fikun. Dia sedih dalam ni. Bukan sedih kat sini. Ni menangis sedih kat sini tu orang cari akal. Pura-pura menangis. Dia menangis datang daripada hati. Hazanan sedih. Allah yajidu ma yungfikun. Sebab tak jumpa. Tidak ada kelengkapan perang. Tidak ada kenderaan. Sebagian besar mereka menangis. Dan riwayat yang lain diceritakan. Itu datang tiga beradik bertemu Nabi SAW. Nama mereka ialah Mi'qan Suhaib Nu'man bin Muqarri. Lalu kata, Ya Rasulullah. Boleh tak siapkan kepada kami kenderaan? Tak kira lah, unta ke kuda ke kardai. Tak kira lah. Maka terung ayat ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan la ajru ma ahmilukum alaih tak ada kata. Tiada ada kenderaan yang mampu aku siap. Dan dalam riwayat yang lain diceritakan pada Abu Musa Al-Asy'ari dan juga kaum kabilahnya datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kenderaan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyetujuinya. Menyetujui mereka pada asalnya tetapi kemudian baginda menyatakan wallahi ma ahmilukum wala ajru ma ahmilukum alaih tapi tak ada kenderaan. Dan Nabi kata apa aku cari. Nak sangat perang. Walaupun mereka ini di kalangan ashabul a'zab. Sudah tidak dibenarkan berperang. Sebab memang miskin. Tapi mereka datang juga minta. Nabi kata, okey tak apa. Tunggu. Sehingga ada orang yang nak beri kenderaan, ke bagi. Sehingga sampai waktunya mereka datang lagi. Mereka mendesak sehingga Rasulullah marah. Mendesak. Nak juga. Walaupun Rasulullah SAW dah kata tak payah pergi. Sebab kamu tak cukup kelengkapan. Tak cukup belanjanya. Tak ada kenderaannya. Lalu mereka minta juga Nabi cari carilah sponsor mana-mana. Nabi kata tak apa. Tunggu. Akhirnya pada waktu yang tertentu mereka datang lagi. Lalu kata Nabi SAW tidak ada. Tak ada kendam. Maka inilah kelompok-kelompok. Golongan-golongan yang menangis. Setengah riwayat menyebut. Golongan yang disebut Baka'un ini ada tujuh orang. Sab'atun nafar minan ansar. Sebahagian mereka di kalangan orang ansar. Orang-orang ansar. Daripada Bani Amri bin Auf. Seperti Salim bin Umay. Ali bin Zaid, Abu Layla, itu Abdul Rahman bin Kaab, Amru bin Hammam dan Abdullah bin Mughaffal Al-Muzani. Ini antara tujuh orang yang menangis yang disebut sebagai Bakkaun. Yang menangis teresak-esak, yang menangis sungguh-sungguh daripada dia bertemu dengan Nabi SAW sampai pulang ke rumah dan turun menangis. Terus bersedih sehingga angkatan tentera Islam berlepas untuk perang. Kerana mereka nak sangat perang. Dan mereka tidak mau sama dengan orang munafikin. Mereka bukan orang beri alasan. Tapi mereka tidak ada kemampuan. Maka hanya tiga golongan ini yang Allah Ta'ala berikan keizinan. Dan benar-benar mereka punya alasan. Siapa? Orang yang lemah. Wanita dan kanak-kanak. Orang yang sakit. Dan juga orang yang tidak ada kelengkapan pula. Sehingga ada seorang sahabat jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, saya nak pergi perang dulu. Tak ada kenderaan. Nabi kata pergi pada fulang bin fulang, dia sakit. Sehingga dia tak boleh berperang. Maka orang ni pergi jumpa orang ni. Boleh tak saya nak perang? Kelengkapan awak tu beri pada saya. Maka sahabat tadi pun beri. Sebab dia pun tak boleh perang kerana sakit. Begitu mereka mencari sumber-sumber untuk pergi. Kerana perang memerlukan kos yang besar. Kos yang tinggi. Maka Nabi SAW menggugurkan kewajiban itu bagi yang tidak ada kemampuan. Dalam masa yang sama, Nabi minta para sahabat yang kaya raya untuk menanggung kos peperangan. Tapi kalau perang ni memang besar. Kalau tuan-tuan tengok kalau hari ni lah. Bajet perang bukan sikit bilion kalau hari ni lah. Bilion kelengkapan perang. Zaman dulu pun sama. Sebut je kelengkapan perang ni. Maka satu kos yang tinggi. Kos yang amat besar. Kos yang panjang. Kan itu menyebabkan antara orang yang disebut Ashabul A'adhar. Al-Makbulah. Itu golongan yang boleh beri alasan dan alasan mereka diterima ialah yang tidak punya kelengkapan. Yang tidak punya perbelanjaan yang miskin, golongan fukara Orang-orang yang hatta untuk Makanan mereka pun tak ada Apa lagi kelengkapan perang Wallahumissalam